Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa kabar murid-murid? Diharapkan semua murid dalam keadaan sihat sejahtera. Saya, Cikgu Afan akan mengajar kalian subjek bahasa Melayu yang bertajuk Hormati Bendera Kita. Untuk pengetahuan murid-murid, tajuk Hormati Bendera Kita ini terdapat pada muka surat 95 dalam buku teks Bahasa Melayu tahun 6. Diharapkan semua murid sudah pun bersedia untuk mengikuti pembelajaran pada hari ini. Standar pembelajaran pada hari ini yaitu 1.3.2 mendengar, memahami dan memberikan respons terhadap ayat tanya dengan betul. Objektif pembelajaran pada hari ini yaitu pada akhir pembelajaran dan pemudahcaraan, murid akan dapat mendengar, menjelaskan dan menyampaikan 3 respons terhadap ayat tanya dengan betul mengenai hormati bendera kita. Kedua, membina dan menulis 5 jawapan pemahaman secara kritis dan kreatif dengan betul mengenai hormati bendera kita. Kriteria kejayaan pada hari ini yaitu murid berjaya mendengar, menjelaskan dan menyampaikan 3 respons terhadap ayat tanya dengan betul mengenai hormati bendera kita. Kedua, murid berjaya membina dan menulis 5 jawapan pemahaman secara kritis dan kreatif dengan betul mengenai hormati bendera kita. Adakah murid-murid mengetahui maksud di sebalik bendera Malaysia ini? Bagus. Sebagai rakyat Malaysia, kita perlulah mengetahui setiap maksud yang terdapat dalam bendera Malaysia itu. Dari segi warna dan juga bentuknya. Kita lihat yang pertama di situ maklumatnya mengenai warna biru. Melambangkan apa? Ya, melambangkan perpaduan kaum. Kerana kita tinggal di negara Malaysia terdiri daripada pelbagai kaum dan etnik, iaitu kaum Melayu, Cina dan India, dan ada juga etnik seperti Iban, Kadazan, Murut, Bajau, Rungus dan sebagainya. Dan kita lihat lagi di situ warna kuning melambangkan kedaulatan raja-raja Melayu berperlembagaan. Dan kita lihat lagi warna putih melambangkan kesucian ataupun keikhlasan hati rakyat Malaysia. Dan warna merah melambangkan keberanian rakyat Malaysia menghadapi cabaran. Apa-apa sahaja cabaran ataupun rintangan yang mendatang. Dan juga mempertahankan negara Malaysia daripada ancaman musuh. Mestilah kita berani untuk menentang penjajah. Dan kita lihat lagi di situ bulan sabit yang terdapat dalam bendera Malaysia, iaitu melambangkan agama Islam sebagai agama rasmi negara Malaysia. Dan kita lihat lagi di situ terdapat 14 jalur dan juga bintang yang mempunyai bucunya, iaitu 14. Apakah maksudnya? Iaitu melambangkan 13 buah negeri dan satu ataupun sebuah kerajaan persekutuan. Diharapkan murid-murid dapatlah memahami maksud di sebalik bendera Malaysia ini dengan sebaiknya. Baiklah murid-murid, mari kita menjelaskan maklumat mengenai hormati bendera kita di sebelah ini. Baiklah, mari kita sama-sama untuk menjelaskan ke-6 gambar yang cikgu tunjukkan ini ya, murid-murid. Kita lihat gambar yang pertama. Gambar yang pertama ini menunjukkan pencipta bendera Malaysia, iaitu Allahyarham Muhammad bin Hamzah. Beliaulah orang yang mencipta bendera Malaysia. Dan kita lihat gambar yang kedua, iaitu
cara untuk kita mengibarkan jalur gemilang yang betul. Bagaimanakah caranya? Kita lihat di situ secara melintang bagi bendera bersaiz biasa. Dan perlu secara menegak apabila ada sesiapa sahaja yang mengibarkan bendera jenis gegantung. Di situlah murid dapat lihat ya, gegantung. Dan cara yang salah seperti yang murid dapat lihat di situ, bendera bersaiz biasa dikibar secara gegantung. Itulah yang tidak boleh. Dan kita lihat gambar yang ketiga di situ menunjukkan cara menghormati bendera, iaitu berdiri tegak. Biasanya kita berdiri tegak apabila bendera Malaysia ini dinaikkan dalam sesuatu majlis seperti perhimpunan ataupun hari sukan dan apa-apa sajalah seperti mesyuarat PIBG. Dan kita dapat lihat gambar yang keempat itu susunan kedudukan bendera Malaysia, iaitu kita lihat satu persatu di situ susunan kedudukan bendera pada hari biasa dan hari-hari kebesaran persekutuan. Itulah caranya kita mahu menyusun kedudukan bendera Malaysia. Kita lihat yang pertama, apabila bendera Malaysia ini bersama dengan bendera negeri, iaitu dua bendera sahaja. Jadinya murid-murid dapat lihat bendera Malaysia itu diletakkan di sebelah mana? Di sebelah kiri yang kamu dapat lihat di situlah. Dan bendera negeri diletakkan di sebelah kanan. Contohnya negeri Perak ke, negeri Johor ke, Sarawak ke, kan? Mestilah diletakkan di sebelah kanan. Dan kita lihat gambar yang di bawah itu, apabila murid-murid mahu mengibarkan bendera Malaysia itu dengan menggunakan tiga bendera. Tadi dua bendera, sekarang tiga bendera pula ya. Kita lihat di situ bendera Malaysia terletak di mana? Terletak di tengah-tengah antara bendera negeri ataupun bendera institusi. Institusi maksudnya seperti sekolah. Kan, kalau ada bendera sekolah, bendera Malaysia itu terletak di tengah-tengah. Dan kita lihat lagi gambar yang kelima menunjukkan darjah kecondongan mengibarkan bendera Malaysia di premis. Premis maksudnya bangunan. Dan kita dapat lihat di situ sudut kecondongan ataupun darjah kecondongannya itu mestilah antara 15 sehingga 45 darjah. Itulah sudutnya. Kalau lebih daripada sudut tersebut, sepatutnya tidaklah diterima. Dan mestilah dalam sudut antara 15 darjah sehingga 45 darjah. Dan kita lihat gambar yang terakhir di situ, sekumpulan atlet ataupun ahli sukan yang bergambar bersama bendera Malaysia setelah mencapai kejayaan dalam sukan. Pastinya dapat menanam semangat patriotisme ataupun mencintai negara Malaysia. Dan juga mengharumkan nama Malaysia di peringkat antara bangsa. Seterusnya, mari kita memberikan respons terhadap ayat tanya. Kini, murid-murid perlulah memberikan ataupun menyampaikan respons berdasarkan soalan ataupun ayat tanya yang diajukan. Jadi di sini, Cikgu Afan sudah pun membantu murid-murid dengan menyediakan respons yang sesuai berdasarkan ayat tanya. Ya, sangat mudah ya murid-murid, kerana Cikgu Afan sudah pun membantu murid-murid untuk menyampaikan respons yang sesuai. Jadinya kita lihat di situ Damrong bertanya, siapakah Muhammad bin Hamzah? Jadi Amar menjawab, oh, beliau ialah pencipta bendera Malaysia. Dan kita lihat lagi soalan yang ditanya di situ, bagaimanakah cara kita mengibarkan jalur gemilang? Jadi respons yang sesuai di situ, kita lihat caranya ialah kita perlu mengibarkan bendera saiz biasa secara melintang, manakala
bendera jenis gegantung perlu dikibarkan secara menegak. Itu ialah respons yang disampaikan. Dan kita lihat lagi ayat tanya. Berapa darjahkah kecondongan bendera yang dikibarkan pada premis? Itu ayat tanya. Maka kita lihat respons yang disampaikan di situ. Darjah kecondongan bendera yang dikibarkan pada premis ialah antara 15 darjah sehingga 45 darjah. Kita tengok lagi ayat tanya yang sesuai lagi di situ. Apakah yang dilakukan oleh kedua-dua murid itu? Jadi jawapannya ataupun respons yang sesuai iaitu murid-murid itu sedang berdiri tegak bagi menghormati bendera Malaysia. Itu ialah respons yang sesuai. Dan kita lihat lagi ayat tanya yang terakhir di situ. Bagaimanakah cara kita menyusun kedudukan bendera di tiang sekolah? Simulasikan. Jadi, respons yang sesuai. Cara kita menyusun kedudukan bendera Malaysia di tiang sekolah adalah di antara bendera negeri dan bendera sekolah. Itu ialah respons ataupun jawapannya. Dan diharapkan murid-murid dapatlah memahami ayat tanya ini beserta dengan respons yang sesuai bagi ayat tanya tersebut. Kini tiba masanya murid-murid perlu menulis jawapan berdasarkan soalan pemahaman di sebelah ini. Sila rujuk slide aktiviti 2 tadi. Tuliskannya dalam buku pemahaman. Baiklah murid-murid, sekarang tugasan ini murid-murid perlu lakukan dan perlu siapkan iaitu menulis jawapan yang sesuai berdasarkan soalan pemahaman yang diberikan di sini. Sebenarnya ayat tanya tadi ataupun soalan ini sudah pun kita bincangkan tadi dalam slide aktiviti 2 tadi. Maka murid nak tahu jawapannya, rujuklah dalam slide aktiviti 2 tadi. Betul tak? Cumanya di sini ada soalan kebat iaitu soalan yang bernombor 6. Mudah sahaja kebat ini. Oleh itu kita lihat ya sama-sama soalan yang nombor 6 itu. Mengapakah kita perlu menghormati bendera Malaysia? Ayat tanya ini perlu murid jawab iaitu memberikan alasan mengapakah, kan? Jadi alasan yang sesuai di sini kita lihat kita perlu menghormati bendera Malaysia kerana dapat menjadi masyarakat yang apa yang sesuai apabila kita menghormati bendera Malaysia. Mungkin boleh murid-murid pilih menjadi masyarakat yang berjiwa patriotik ataupun yang mencintai negara Malaysia. Kan, apa-apa saja yang positif di sini, murid-murid bolehlah tuliskannya. Diharapkan murid-murid dapatlah menjawab soalan pemahaman ini dengan sebaiknya. Selamat berjaya ya murid-murid. Semoga kita bertemu lagi dalam pembelajaran dan pemudahcaraan pada hari yang lain. Sekian, terima kasih.